Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya berada di air terjun gunung, air terjun gua namanya. Kita ni, tuan-tuan boleh lihat. Itu gua lah. Oh, cantik ya. Lanjut, jalanannya. Masuk air sikit. Oh, ada rasa air terjunnya. Saya akan tahu mana-mana spot dalam gua ni. Itu dia. Nampak tu. Gua ni. Test sikit. Test. Okey, sekarang ni berada di Gua Jempol. Iaitu di mana di sini ramai kunjung-kunjungan yang hadir ya. Kerana tempatnya begitu natural dan cantik. Dan suasana dia memang semula jadi. Memang baik ya. Langsung kita jalan lagi.